Hai murid-murid, jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Tema 7, Pertanian dan Penternakan. Unit 20, Ternakan yang Berfaedah. Hari ini kita akan belajar menjelaskan maklumat yang tersurat dan tersirat. Sekarang, murid-murid boleh buka buku teks jilid 2 muka surat 49. Mari kita baca dialog ini bersama-sama. Kemahiran mendengar dan bertutur. Tajuk Ternakan Ayam Hutan. Kita tengok gambar dan maklumat yang diberikan. Gambar yang pertama adalah maklumat tentang haiwan ayam, iaitu tidur di atas pokok. Gambar kedua, maklumat yang diberi ialah biji-bijian. Apakah maksud biji-bijian? Terdapat dalam info ialah segala buah yang berbutir kecil-kecil seperti padi, gandum, jagung dan lain-lain. Gambar yang ketiga, maklumat yang diberi ialah cantik. Dan gambar yang terakhir, maklumat yang diberikan ialah harga mahal. Sekarang, mari kita baca dialog ini bersama-sama. Idris, selamat pagi Hasan. Mengapakah ayam hutan suka akan kawasan yang banyak pokok? Hasan, jadi di sini terdapat gambar otak, iaitu adalah kemahiran berfikir aras tinggi. Jadi murid-murid hendaklah memberikan jawapan sendiri. Contoh jawapan di sini ialah Hasan, ayam hutan suka akan kawasan yang banyak pokok kerana ayam hutan suka tidur di atas pokok. Idris, apakah makanan ayam hutan yang diternak? Hasan, ayam hutan yang diternak makan biji-bijian. Jadi maklumat ini terdapat pada gambar nombor 2. Dialog seterusnya. Idris, tolong jelaskan keistimewaan ayam hutan. Hasan, maklumat di sini ialah ayam hutan berbulu cantik dan ada tanda putih pada telinganya. Kamu tahu atau tidak? Saya menolong datuk saya menjual ayam hutan kepada penggemar ayam ini. Grace, saya tahu. Komala telah memberitahu saya. Mengapakah harga ayam hutan lebih mahal daripada harga ayam biasa? Hasan, harga ayam hutan lebih mahal kerana ayam ini disukai oleh penggemar hutan. Ini adalah jawapan murid-murid sendiri. Kalau ada jawapan lain, murid-murid boleh tulis jawapan sendiri kerana ia adalah soalan berbentuk kebat. Murid-murid, sekarang cikgu hendak kamu buat latihan di dalam buku aktiviti jilid 2 muka surat 53. Murid-murid dah bersedia? Mari kita buat latihan ini bersama-sama. Aktiviti 1, jelaskan maklumat. Tajuk, cantiknya merpati. Mari kita teliti gambar ini bersama-sama. Terdapat 4 gambar. Kemudian, baca dialog dan jelaskan maklumat yang tersurat dan tersirat. Justin, burung merpati makan apa, Helen? Helen, burung merpati makan gandum. Jawapan ini kamu boleh dapat daripada maklumat dalam gambar nombor 2. Dialog seterusnya, adakah burung merpati cantik, Justin? Justin, pada pendapat saya, burung merpati cantik kerana bulunya lembut dan warnanya menarik. Jadi murid-murid, gambar otak di sini adalah soalan berbentuk kebat, iaitu kemahiran berfikir aras tinggi. Jika murid-murid mempunyai jawapan yang lain, murid-murid boleh menulisnya. Baiklah, dialog seterusnya. Justin, mengapakah kawasan di dalam sangkar burung merpati itu luas? Helen, kawasan itu luas supaya burung merpati dapat terbang.
atau bebas terbang. Helen, burung merpati juga boleh dijual? Justin, ya, burung merpati juga boleh dijual kerana banyak peminatnya. Selamat menjawab murid-murid. Selamat belajar. Terima kasih semua.